Okey, saya rasa saya bukan orang yang berhak sangat nak jawab soalan ni. Cumanya kalau daripada pandangan peribadi saya, sepatutnya ibu mertua tu ataupun bakal bakal ibu mertua lah kan, belum jadi ibu mertua lagi tu, dia Okey. mengetahui kedudukan kewangan kita. Kita kena Oh. jujurlah. Dia kena mengetahui, dia kena pula kan, kita tak nak usah bukan. Maksud dia, Okey, ibu okey, okey. bakal ibu mertua kita tu, dia kena mengetahui kedudukan kewangan kita. Kita gaji banyak mana, Oh. kita kerja apa, kan. Kita punya, kita ada aset, liability macam mana, kita kena Okey, jujurlah. okey. Lepas tu, apa nama, kita sendiri, okay, kita kena ada usaha lah menyimpan daripada awal Faham, mula faham. bekerja. Okay, jadi benda ni dia macam kita nak panggil macam mana, coach dia masing-masing lah. Kita, kalau Betul. saya tak ada pengalaman sangat nak sembang pasal benda ni. Ha. Tapi memang diakui Okay. lah, memang ramai je kenalan yang mengambil Betul, betul. apa kita panggil loan, personal loan untuk majlis Personal loan. perkahwinan. Macam dulu, Yes. macam dulu memang sebelum pandemik apa COVID ni, kan majlis tu mesti kena ada, ajak Betul, kawan-kawan betul. kan. Ajak saudara mara, majlis mestilah nak nampak gah juga. Jadi Betul. cara mudah yang kita rasa kita mampu bayar balik personal loan yang kita pinjam untuk majlis perkahwinan tu, kita kita rasa kita boleh bayar, kita pun ambil untuk majlis perkahwinan tu. Tapi Okey. okey lah kalau kita mampu bayarlah on Betul, time betul. tanpa delay dan sebagainya, tu okey lah bagi saya. Cumanya kalau kita mampu menyimpan lebih awal, itu adalah lebih baik. Okey, contoh coach, Alright. contoh kita nak kahwin lagi 2 tahun contohlah kan, lama sangat lah. Lama sangat 2 tahun kan. Okay, katakan Lama kita dah nak sayang lah ni Cik Nora. kita kita nak tahu berapa cepat kita boleh mencapai matlamat. Contohnya kita nak Okey. RM15,000, RM15,000 kan. Okay, setahun kalau RM15,000, kalau RM1,000 sebulan kita simpan, kita akan ada 15 bulan, iaitu setahun 3 bulan. Betul, Jadi betul. sebulan tu kita simpan 1,000 boleh lah, maksudnya 15 bulan Betul, dapatlah betul. 15,000. Yang tu memerlukan Yes. disiplin, fokus dan Betul, sebagainya lah. betul. Jangan sampai Tujuh. terguna pula. Ada dua situasi lah coach. Yang pertama, secara realitinya memang ada orang buat je personal loan tu, as long as dia boleh Faham, bayar balik faham. lah, dia boleh bayar balik. Yes, yes. Ataupun yang kedua ni, dia menyimpan lah, dia dah tahu matlamat ni kan, dia menyimpan. Itulah coach pandangan saya yang tak seberapa. Okay. Saya bertanya ni tuan puan atas dasar realiti. Kadang ada setengah daripada kita bila benda ni dah berlaku tuan puan nak bantu tu memang orang kata alamak dah terpinjam dah ke arah muflis ni memang orang kata susah lah, susah nak diselamatkan daripada tersilap langkah tuan puan. That's why malam ni kita nak nampakkan pada anda ada orang kata kesedaran awal. So apa yang kita nak tu kita ambil atau beli ikut kita punya kemampuan eh. Tuan puan, nak simpan Betul, duit ni ikut memang kemampuan perlukan kita. disiplin tau. Cikgu Nora, macam mana kalau Cikgu Nora sendiri nak disiplinkan diri tentang kewangan ni? Okey, yang pertama coach, kalau nak disiplin ni, dapat je masuk je gaji, gaji kita tu memang kita dapat satu, kita berauto debit. Alright. Maksud dia, Nice. katakan gaji masuk dalam bank A. Okay, kita memang setiap bulan hari gaji tu, katakan 25 bulan ke 26 ke, kita memang dah buat auto debit akan masuk ke dalam bank B. Bank B tu memang bank yang kita tak ada kat ATM ataupun Faham, memang kita faham. jarang guna bank tu. Jadi dia kena macam tu. Kalau tunggu kita nak ambil, lepas tu bawa pergi masuk kat situ, dia lambat sikit, takut terguna. Cara yang Faham. pertama, kita auto debit. Auto debit maksud dia potong siap-siap. Kita tak hidup Alright. fikir. Ataupun macam tabung haji lah. Tabung haji pun auto debit juga kan. Boleh juga Betul, letak di betul. situ. Bukan bank yang melibatkan bank yang kita buat online, Boleh pembelian akses. online dan Yes, sebagainya lah. betul. Betul, Cikgu Nora. Oh, sekarang kita tak kisahlah duit dekat bank mana pun. Tangan kita ni tekan-tekan-tekan. Oh, belilah, beli. Masuk troli online. Tengok-tengok sampai Masuk dalam barang kad. dekat rumah. Itu yang bahaya tu. Macam mana Betul. nak tahu interest yang rendah kalau guna personal loan puan daripada Fatimah Suraya. Terima kasih banyak tuan puan. Jika ada pandangan soalan nak share dekat ruang komen boleh. Jangan segan kita raikan. Mungkin Encik Nora nak respon soalan tadi. Interest yang rendah.
interestnya rendah tu lah. Yang ni kena berkawan baik dengan pegawai bank ni. Ha, kena selalu riki-riki tanya, ni sekarang rate berapa? Ha, tanya-tanya je kan. Oh. Ha, dia akan segera menjawab. Ha, pegawai bank ni bagus. Okay. Kalau kita tanya, dia akan respon dengan cepat. Ha, jadi macam saya ada juga lah pegawai, kawan-kawan yang merupakan pegawai bank. Kadang-kadang dia hantar lah apa nama, message atau dia PM rate. Okay, berapa, sekian-sekian. Kita tak tahulah, bagi saya mungkin kena rajin tengok laman web ke, ataupun kalau kita ada banker yang kita kenal, kita terus je shoot, tanya terus. Yes. Tanya. Kalau yang lebih baik tu, kita ada pilihan. Bank A, bank B dan bank C, kita buat pilihan yang mana lebih baik. Macam tu. Kita berhak untuk memilih. Betul. Dari rate yang lebih rendah lah. Yang Islamik. InsyaAllah. Alright, good question. Tuan-puan, terima kasih. Kalau ada yang nak tanya, boleh share dekat ruang komen. Jom sama-sama kita fokus, tuan-puan, tentang formula SMART. Silakan. Okay, kita pergi pada formula SMART. S yang pertama, tuan-puan nampak ada S. Okay, S ni ialah spesifik. Okay, S daripada specific. SMART tu, S ialah spesifik. Okay, matlamat kita mesti spesifik. Okay, matlamat kita yang spesifik ni macam mana kalau kita nak tahu? Okay, kita menggunakan 4W1H. Okay, apa 4W? Okay. Who? Who? Siapa yang terlibat? Where? Mm-hmm. Di mana? Matlamat tu kita nak, contohnya kita nak cuti tadi. Kita nak cuti ke mana? Mesti ada tempat yang kita dah tahu. Tujuan. Okay, when? When? Bila? Okay, bila kita nak pergi? Why? Kenapa kita nak pergi? Mungkin kita ada hari keluarga ke? Mungkin kita ada apa-apa kerja di sana ke? Alang-alang tu kan? Why? Dan satu lagi, how? Macam mana kita nak mencapai matlamat tu? Jadi, SMART ni dia kena spesifik. Okay? S tu ialah spesifik. Kena spesifik. Okay. Kita kena tahu. Kita nak pergi ke mana? Kita nak buat apa? Matlamat apa yang kita nak? Contohnya kita nak beli motor baru. Matlamat kita kena jelas. Motor yang kita nak beli tu, motor jenama apa? Lepas tu motor tu berapa dia punya bayaran, apa ni, dia punya harga dia. Lepas tu kalau kita beli kat kedai A, kedai B, kedai C, kita tengok rate dia berapa, bayar bulanan berapa. Jadi semua tu kita kena spesifik apa yang kita nak tu. Tak boleh kita nak kata nantilah, nanti 6 bulan lagi nak pergi lah melancong mana-mana. Tak jelas. Jadi kita tak tahu berapa dia punya. Kita tak jelas. Jadi kita nak menyimpan secara fix every month tu tak boleh. That's why dipanggil merancang. Merancang dengan spesifik. Inilah kejayaan orang-orang dia merancang, dia boleh capai, insyaAllah. Kalau dia berdisiplin dan sebagainya, dia boleh capai dia punya matlamat tu. Okay, tu untuk spesifik. Nanti kita akan berikan contoh lah. Okay. Okay. Alright. Yang kedua, M. Perempuan nampak ya, tuan-tuan dan perempuan. M ini adalah measurable. Okay, measurable ni maksud dia boleh diukur. Okay, adakah kita punya matlamat kewangan kita boleh diukur? Maksud dia, contohnya tadi nak beli motor. Okay, boleh ukur tak dia punya berapa harga dia? Okay, RM6,000. Okay, RM6,000 nak bayar dalam masa berapa? Okay, RM6,000 kan? Jadi maksud dia benda boleh diukur. Bukannya kita tak tahu, dia harga berapa? RM5,000 ke? RM7,000 ke? RM8,000? Orang tak tahu. Kan? Jadi kita kena measurable, boleh diukur. Macam tu. Okay, yang seterusnya ialah A. Okay. A ini adalah attainable. Ataupun achievable. Maksud dia kita boleh capai. Kita boleh capai. Okay, macam mana kita nak tahu attainable ni kita boleh capai? Kita kena tengok pada sumber kewangan yang kita ada. Ataupun sumber ni ialah pendapatan kita. Tak kira lah pendapatan ni banyak. Ada pendapatan aktif, ada pendapatan pasif. Kalau pendapatan aktif ni macam kita punya gaji bulanan lah. Ataupun allowance, ataupun commission. Kalau pendapatan pasif ni, ataupun orang sebut pendapatan pasif ni, dia macam dividend. Dividen kan, ataupun kita panggil sewa rumah. Contohnya kita memiliki rumah, kita sewakan rumah tu, itu pendapatan pasif lah. Ataupun saham dalam syarikat, saham amanah tu, itu merupakan pendapatan pasif yang kita tak perlu bekerja kepadanya. Dia kita dah labur dan sebagainya, dia masuk every month dan sebagainya lah. Itu pasif lah. Jadi attainable tadi boleh dicapai apabila kita ada sumber dan kita disiplin lah untuk untuk kita simpan tu. Ada cara kita nak capai dia tu. Kita akan jelaskan nanti. Okay, next. Okay, next ialah realistic. Ni R ni ialah untuk realistic. Juga dia berkaitan dengan
tahap kewangan kita, dia berkaitan juga dengan kita punya masa yang kita ada. Kita nak mencapai matlamat tu, tengoklah masa. Sesuai tak matlamat tu dengan masa yang kita nak capai tu? Sesuai ke tak sesuai? Okay. Kita akan tengok. Okay, dia kena realistik dan juga mampu tak kita nak commit banyak tu setiap bulan, kita nak fix, nak simpan banyak tu setiap bulan. Kan? Realistik tak daripada gaji kita tu kita nak simpan banyak ni setiap bulan? Realistik tak dengan kita punya gaji dan realistik tak dengan pendapatan kita? Peratusan daripada gaji kita yang kita nak capai tu realistik tak? Contohnya, takkanlah sampai kena simpan sampai 70% untuk nak capai satu matlamat tu. Mungkin tak realistik lah sebab kita ada lagi perbelanjaan tetap, perbelanjaan yang tak tetap dan sebagainya. Okey, dan yang last sekali, yang last sekali adalah T, time bound ataupun tempoh masa. Kita kena tahu bila kita nak mula, bila kita nak habis matlamat kita ni. Tarikh mulanya bila, tarikh akhirnya bila matlamat kita ni. Takkanlah kita tak tahu nak mula bila, tak tahulah nak habis bila. Tak bolehlah betul. Jadi kita kena ada time bound. Okey, maksudnya kita kena ada tempoh masa. Okey. Jadi formula ni sebenarnya melalui pembacaan saya sebelum ni banyak ke dah lama diaplikasikan dalam syarikat-syarikat sebelum ni menggunakan konsep smart ni. Okey, contoh dulu zaman kita belajar dulu pun kita nak buat sesuatu program tu memang kita menggunakan konsep smart ni juga. Kita nak tengok dia spesifik tak, boleh dicapai tak, realistik tak, ada tempoh masa tak. Memang kita dah guna dah. Cuma pada kali ni okay, dimasukkan dalam silibus formula smart ini, kita gunakan lagi sekali dia untuk kita set up matlamat keuangan kita supaya kita boleh capai. Sebenarnya konsep smart ini juga dia mengajar kita untuk lebih berdisiplin, bersabar dan kita kena merancang keuangan kita. Tak boleh kalau orang Penang kata terkejut, tergempak, tak dandan nak-nak tu eh. Faham tak coach? terkejut, tergempak, nak-nak benda tu, nak-nak la-la tu juga. Tak ada perancangan ni. Kalau nak-nak tu eh. Jadi dia akan efek kita punya pembelanjaan kewangan yang penting yang lain. Yes, betul, kadang. Betul. Faham, faham. Kena ada perancangan, sabarlah. Kalau pengalaman Cik Nora, you ambil masa nak beli satu benda ni, you ambil masa berapa lama untuk berfikir nak, adakah ini benda betul untuk kita beli? Okay, contohnya yang saya sangat suka hari tu ialah saya nak beli, saya lah dalam kes saya lah, nah. Orang lain mungkin berbeza. Saya nak beli dryer, dryer untuk kan kalau kita basuh baju. Kita kadang-kadang jemur tak kering hujan dan sebagainya. Betul, kan. Jadi kita basuh baju yang banyak. Jadi kita kata kita waktu ni kita banyak komitmen lain dengan kerja, betul, lagi betul, dengan belajar lagi kan. Dengan anak-anak nak urus, kita memerlukan satu alat untuk bantu kita untuk cepat. Jadi bila saya nak dryer tu tak mudah kot. Saya memerlukan dalam setahun lebih untuk saya nak beli dryer tu. Jadi saya sabarlah waktu tu kan, kita tak belilah benda-benda yang bukan keperluan tu. Kita tak beli dryer dalam RM3,000 macam tu. Jadi kita simpanlah sedikit macam tu. Jadi sangat bergunalah dryer tu pada saya. Dan dalam kes saya, mungkin kes orang lain-lain lah. Macam tu coach. Jadi kita dah letakkan benda yang kita nak beli. So kita akan bersabar sikit. Mungkin ada benda-benda yang tak perlu kita kurangkan membeli benda tu. Sebab kita nak capai target yang memang benda tu keperluan. Betul tak Cik Nora? Bagi saya dia keperluan yang raya. Tak dandan tu. bila sifat tak sabar tu ya. Faham. Itulah nak lalu tu juga. Kan? Jadi nak bagi tahu kata sifat ni kena dididik lah sebenarnya sebab kalau lah kita nak sesuatu tu kita terus nak dapat, dia akan efek lah tempat-tempat yang lain kan, terutamanya kalau seseorang tu dia merupakan ketua keluarga. Dia yang menjadi sumber kewangan pada keluarga dia, sangat mantap lah. Sangat mantap perbuatan kewangan, jadi dia kena didik anak-anak dia jugalah supaya lihat yang mana keperluan dan juga yang mana kehendak. Jadi itulah. Okay. Jadi coach, kita nak tengok contoh
penggunaan formula SMART ni dalam matlamat kewangan kita. Okay. Boleh, contoh boleh. tadi, Silakan. apa nama coach sebut Langkawi, betul tak coach? Betul, betul. Boleh ke nak pergi? Kan, contohnya. katakan satu hari nanti kita dah boleh pergilah katakan. Alright. Okay, contohnya kita nak pergi tu di Langkawi. Okay, kita pergi dalam Malaysia lah. Kita semangat. Okay. Cuti-cuti dalam Malaysia. Okay, baik. Katakan kita nak pergi tu dengan siapa? Okay, S. Spesifik. Kita nak pergi dengan siapa? Nak pergi dengan family. Okay, anak berapa orang? Semua kena ambil kira. Bilik hotel yang macam mana, makanan macam mana. Kita dah kena kira-kira kita tengok lah perancangan. Okay. Nak duduk berapa hari? Tiga hari ke, empat hari ke kan? Duduk dekat okay, mana? Lepas tu, nak duduk dekat hotel yang mana? Nak makan di mana? Tu kena survey. Dia tak boleh kalau nak pergi menonong macam tu. Pergi menonong, ya kedai mana berhenti. Berhenti makan kat situ, dia macam kurang bijak lah kan? Jadi, kita ni dah ada kemudahan online sekarang. Betul, gunakan. Betul. Kita cek lah yang mana murah, hotel ni murah. Ada promosi tak? Oh, ada promosi. Kita grab contohnya. Kita kena cakap lah. Okay. Okay, yang tu secara spesifiknya. Okay, kita kita nak pergi Langkawi. Okay, contoh ada seorang Encik Johari, contohnya Encik Johari, dia nak pergi melancung ke Langkawi dengan anak-anak dan keluarga dia, isteri dia. Okay, yang akan menelan pembelanjaan sebanyak RM3,000. Dia nak pergi memang habis-habisan lah ni. Dia nak naik semua kot jet ski ke apa tak tahulah kan. Lepas tu dia pergi, dia nak pergi ni katakan bulan 3 tahun depan. Maksudnya lagi 6 bulan, dalam tempoh 6 bulan. Ni bulan 9 kan? Okay. Katakan dia start menyimpan bulan 10, 11, 12, 1, 2, 3. Yes, betul. 6 bulan. Okay. Tadi bajet keseluruhan setelah dia dah kaji, dia dah buat apa ni perancangan, dia kata ni 3,000 ni cukup. Memang cukup merangkumi nak bercuti sana mungkin 4 hari. Contoh. Yes. Dengan dia masuklah semua tempat-tempat yang dia nak pergilah. Okey, kemudian dalam tempoh 6 bulan ni dia kena ada, kita panggil apa? Dia kena bahagi 3,000 tu bahagi dengan 6. Maksud dia dia perlu untuk menyimpan sebanyak RM500 sebulan setiap bulan. Untuk setiap bulan, sebab 500 darab dengan 6 akan jadi 3,000. Betul. Jadi gaji Encik Johari ni katakan RM5,000. Okay, RM5,000 dia macam dah stabil lah. Okay, RM5,000. Jadi bila RM500 yang dia simpan tadi, tujuan untuk pergi bercuti di Langkawi ni ialah 10% ataupun 10% daripada kita panggil gaji dia. Jadi di situ realistik lah, realistik dia mampu untuk simpan 10% pada pendapat kita lah. Okay, berapa lama yang nak simpan tadi? 6 bulan. Jadi jelas, jelas di sini yang Encik Johari ni dia memang menepati konsep ataupun formula SMART. Macam mana kita nak tahu? Okay. Kita tengok S yang pertama, kita rewind balik. Okay, S yang pertama tadi dia spesifik. Dia tahu dah dia nak pergi mana. Dia tahu dah dia nak pergi mana. Pergi dengan siapa? Okay, berapa lama nak duduk? Dia tahu dah. Lepas tu duduk kat sana tu nak buat apa, nak pergi ke tempat yang macam mana dan sebagainya. Dia sebenarnya ni dalam Malaysia lebih mudah sebab ada, kalau kita baca buku travelogue dan sebagainya, diorang lagi nak pergi Europe sana 4-5 buah negara setahun dah diorang merancang. Kadang-kadang tu dah ada yang merancang 2 tahun, betul? Kalau kita baca lah buku travelogue kan. Geng-geng yang suka travel ni kadang-kadang ada yang makan masa 2 tahun. Ada yang makan masa setahun, bergantung kepada cakap tak cakap. Dia orang mencari, kalau pergi waktu ni, hotel dapat promosi sekian-sekian, makan di sini. Okay. Tiket kalau beli untuk ramai dan kita beli untuk satu minggu seterus, lebih murah dan sebagainya. Jadi dia orang dah merancang di situ, spesifik. Tu kalau nak pergi negara-negara Europe, melancong lah kan coach. Sama lah konsep dia walaupun kita nak pergi dekat je. Jadi tu spesifiknya. Okay, yang kedua measurable. Boleh tak ukur? Boleh. Kita tahu dah nilai dia tepatnya tak adalah tepat, tapi kita jangka dia tidak melebihi ataupun lebih kurang RM3,000. Boleh diukur. Betul, betul. Jadi dia measurable, boleh diukur. Okay, seterusnya adakah dia attainable? Boleh dicapai tak? Orang tu gaji berapa? Nak simpan berapa? Boleh capai tak? Katakan gaji dia RM5,000, lepas tu dia nak simpan RM500, boleh capai tak pada pendapat kita 10% tu? Boleh, boleh. Boleh. Tak ada masalah. Boleh, boleh lah. Tak ada. Kalau dia pandai lah, dia tak ada hutang yang banyak dan sebagainya, RM500 untuk dia simpan every month, dia fix di situ,
selama 6 bulan, insyaAllah boleh dia capai 3,000 tu. Okey, okay, kemudian okay. Tadi dah A. Okey, A tadi realistik tak? Mm-hmm. Dia tak pergi Langkawi dengan harga sekian. Kita anggap itu realistik, boleh dicapai tak? Boleh dicapai tak? Boleh kita tengok pada kelas kewangan kita. Kan? 3,000 okey lah. Setahun sekali kita reward diri sendiri. Kalau pergi bercuti 10,000 tu, oh rasa betul mewah tu. Yang tu mewah lah tu. Mm-hmm. Ataupun dia bawa ramai ke family, 2-3 family. Yelah, yelah. Mungkin lah kan. Dan yang terakhir tadi, time bound. Dalam tempoh masa 6 bulan dia dah tetapkan. Yes, 6 bulan dia nak simpan di mana tu untuk tujuan yang tuan. Itu smart tu. Okay. Ini bila kita dah amalkan selalu benda ni smart dalam apa sahaja maklumat keuangan kita, secara tak langsung dia mendidik kita agar nak buat sesuatu biar berperancangan. Ni contoh dia kalau nak pergi bercuti. Kalau nak beli kereta, kalau nak buat deposit rumah, rumah lagilah. Kan kalau bank, kalau bank dia tak akan bagi 100%. Saya tak tahu pasti, okay. Tapi kebanyakan bank dia akan bagi pinjaman sebanyak paling tinggi 90% kalau tak salah saya. Okay. Jadi lagi 10% tu nak dapat di mana? Mestilah melalui simpanan, kan? Okey, contohnya kita nak beli rumah yang kalau rumah pertama ni selalunya kalau ikut pakar keuangan ni dia tak perlu mahal. Asalkan sesuai untuk kita duduk, terutamanya kalau bujang lah. Pakar keuangan mengatakan ada boleh ada rumah yang RM90,000 pun masih ada sekarang betul. Kalau pandai carilah. Betul. Okey, yang tu rumah pertama, kita tak membincangkan tentang rumah orang-orang yang rumah impian. Betul. Kalau rumah impian memang lain cerita lah. Kayaan lain cerita lah dia. Itulah ni rumah impian kita memang macam-macam kan. Faham. Okey, so okey, tadi katakan tadi okey, bercerita pasal rumah kita nak tengok untuk deposit rumah. Satu lagi contoh ya coach. Macam mana formula smart ni, okay, katakan kita nak beli rumah, okay, katakan orang ni mungkin dia berhasrat untuk membeli sebuah rumah, okay, tapi dia jumpa ada rumah tu, tapi rumah tu harga dia RM180,000 contoh. Okay, jadi dia kita panggil apa nama, dia dah kena menyimpan dalam masa. Katakan kalau dia nak kena bayar 10% ialah sebanyak RM18,000. Betul tak coach? Faham. Kalau rumah 10%. Tu harga dia RM180,000. Okay, 10% adalah RM18,000. Okay. Katakan dia bekerja, gaji dia adalah sebanyak katakan RM3,000 ni just nice lah. Kadang-kadang orang yang baru kita panggil graduate kan? Daripada universiti dan sebagainya, gaji dalam RM2,000-3,000 lah. Tapi itulah kalau ikut pakar keuangan, lebih baik kita beli rumah dahulu berbanding dengan kereta. Tapi masing-masing punya pandangan lah. Okay, yes, katakan rumah tersebut RM180,000. Okay. Jadi kalau dia nak bagi deposit sebanyak RM18,000, berapa lama dia boleh menyimpan? Lama dia boleh menyimpan tu bergantung kepada berapa peratusan yang dia simpan daripada gaji dia setiap bulan. Okey, contoh kita ambil secara realistik lah, katakan yang ni memang dah tinggi, mungkin dia tak ada lagi tanggungjawab dan sebagainya, katakan dia mampu untuk simpan RM1,000 sebulan. Okey. Yang ni memang dia boleh dikatakan dia tight jugalah komitmen dia tu untuk memiliki rumah untuk menyimpan deposit. Betul. Rumah tersebut 30% lebih ke? 33.3%. Ya, 33.3%. Jadi agak tight. Tapi ada je orang boleh buat, tapi dia sangat kena disiplin. Jadi dia perlu, kalau dia simpan RM1,000 sebulan, dia memerlukan selama setahun setengah. Kan? Setahun setengah maksudnya 12 tambah 6, 18 bulan, sebulan RM1,000. Cukuplah setahun setengah. Yes. Untuk deposit. Tak boleh beli rumah. Okay, jadi sebab ada juga kes kalau kita tak ada deposit tu, kita kena buat second loan. Kalau coach perasan, ada jugalah yang di mana 90% tu dia guna loan rumah, 10% tu guna personal loan. Sebab tak ada simpanan tadi. Tapi kena ingat personal loan tadi dia ada rate dia kan, interest ni, maksudnya kalau kita pinjam RM20,000, bukannya kita bayar RM20,000, mungkin kita bayar RM27,000, RM28,000 kan, jadi betul, interest betul. Tu, jadi
Jadi kalau sepatutnya kita awal-awal kerja tu kita dah menyimpan lah. That's why lah saya rasa lah coach, kenapa tajuk ni kerajaan, okay, pemimpin letakkan di dalam silibus budak-budak sekolah. Budak-budak supaya sekolah lah. Awareness tu daripada kecil lagi. Faham. Betul, daripada muda lagi. At least cikgu pernah sebut. Yes. Ibu bapa pernah sebut lah dalam kepala dia. Yes. Betul tak coach? Kalau macam saya dulu, silibus lama dulu tak ada tajuk ni dia ajar. Betul, sama. Tak pastilah. Jadi tak pernah ada orang sebut coach. Jadi kita mula-mula kerja tu sebenarnya ni adalah case study saya sendirilah coach. Malu okay, pula okay, nak cakap. Sila. Kita boleh belajar sama-sama. Dulu bila kawan saya dia kita orang sama-sama mula kerja, okay, pegawai DG Pak Satu, okay. Bila dia berhasrat untuk membeli tanah RM30,000, okay, takpelah dia buat personal loan di kampung, okay. Tanah tu memang cantik lah, dia kata nanti bila dah balik kampung boleh buat rumah dan sebagainya, okay, takpelah. Faham. Dia buat saya pula, tak ada apa-apa, tapi buat juga coach. Sebab jadi penjamin kan, dia jamin saya, saya jamin dia, saya dah jamin dia. Masa tu perlukan jamin, dia jamin pula saya. Okay, jadi saya pun pinjam juga RM20,000 tapi tak ada matlamat, tak tahu nak guna apa pun duit tu, bujang lagi, tak ada tujuan matlamat. Jadi sebab saya kata tak boleh, sebab saya dah jamin dia, dia kena jamin saya lagi. Bila tak ada matlamat macam tu, tak tahu nak buat apa duit tu tiba-tiba. Dah susut kita ada je kita nak beli kalau kita ada duit kan. Jadi betul. Bila saya ni masa tu pengiraan rate ni tak pandai lagi. Jadi faham. Jika tak salah saya lah coach, saya kira-kira balik, saya pinjam RM20,000 kena bayar balik RM27,000 ataupun RM28,000 bila habis tempoh bayaran keseluruhan 7 tahun tu. Jadi saya kata, ya Allah, ilmu ni tak ada orang ajar. Tak ada orang ajar kan. Jadi daripada kita tak ada matlamat tadi tu lah coach, tak ada matlamat, just pinjam. Kalau pinjam nak kahwin tadi, at least ada matlamat. Ada sebab. Yang ni pinjam, ada sebab. Yang ni matlamat tak ada. Matlamat sonok-sonok nak ikut kawan tu, belilah gadget-gadget yang kita rasa selama ni kita nak dan sebagainya. Faham. Jadi terciduk. Orang panggil apa? Faham. Terciduk di situ. Jadi bila dah dewasa ni, kita tak naklah benda tu berlaku kepada anak-anak, kepada murid-murid kita. Kita cerita setiap-setiap. Menyimpan itu adalah lebih baik daripada kita meminjam jika kita tak perlu. Jadi simpan sabar. Sebab bila tak sabar ni lah, tak ada perancangan ni lah yang jadi muflis tu kan. Betul. Nak cepat-cepat. Lepas tu tak mampu nak bayar. Tak realistik lah tadi. Tak realistik, tak ada disiplin dan sebagainya. Macam tu. Okay, sikit Cikgu Nora tentang muflis ni. Kalau kita dah muflis, apa kesan jangka masa panjang pada kita, hidup kita? Okay, saya nak cakap pun saya tak apa nak pasti juga coach. Cumanya, kalau kita dah muflis ni, kita tak seronok lah sebab satu, nama kita dah masuk dalam blacklist kan, dah muflis. Yang kedua, kita dah tak boleh nak buat pinjaman coach. Kalau tak salah saya, kita dah tak boleh nak buat pinjaman. Nama kita dah tak boleh nak buat pinjaman. Kita kena clearkan balik. Tapi yang bagusnya, di negara kita ni ada satu agensi kaunseling dan kredit, AKPK. Macam mana cara nak sebut dia? AKPK ni memang membantulah mereka-mereka yang muflis ataupun hampir nak muflis ni. Macam mana dia nak restructurekan balik segala hutang dengan bank lah. Dia orang melibatkan bank dan sebagainya, restructurekan balik. Kadang-kadang ilmu pengurusan keuangan ni nampak macam remeh, tapi ramai tak pandai, bukan tak pandai lah, tak ada orang tak menguasai. Tak ada guide. Jadi tak tahu lah, kalau saya alert sikit lah benda-benda macam ni. Faham. Kesian. Macam tu. Betul. Macam saya lah, bila dah dapat tahu berapa yang layak dari LPPSA, saya terus merancang dalam pembelian tanah dan berapa keluasan yang sesuai dengan jumlah kelayakan tersebut. Terima kasih. Power ni. Adik Cikgu Nora. Itulah dia dah ada rumah ni. Okay, baguslah tu. At least dia dah apa kita panggil, dia mampu. Maksudnya dia
Betul. Dia dah buat konsep smart tadi. Dia kata dia tahu berapa lama tempoh dia nak masa dia boleh bayar. Sebulan-sebulan tu dah fix dah boleh bayar daripada patus gaji dia. Dia mampu untuk bayar. Kita panggil realistik. Macam tu okey lah. Tanpa menjejaskan pembelajaran tetap dan pembelajaran tak tetap. Dia banyak bukan kebaikan apa, dia juga, coach. Bila masa PKP ni kadang perasaan kawan-kawan tak dapat rumah, tuan-puan, dapat rumah tangga kita pun boleh lah. Jadi saya cakap boleh lah. Kita raikan lah ikut kesusahan, ikut keperluan masing-masing, kehendak masing-masing. Yang penting orang kata tak menyusahkan diri kita untuk jangka masa panjang tu. That's why kena orang kata ada disiplin Cikgu Nora ada matlamat sebab apa. Kalau betul-betul nak, okay, work for it lah. Kita usahakan. Menarik. Betul, coach. Takut ada. Sila-sila. Mungkin Cikgu Nora nak tambah sikit lagi. Itulah apa-apa pun bertitik tolak daripada apa matlamat kita nak. Pastikan ia membuka keperluan lah yang pertama. Okay. Matlamat apa? Matlamat jangka pendek, jangka panjang, jangka sederhana. Okay. Lepas tu kita tengok ia keperluan ataupun dia kehendak. Okay, kalau keperluan macam kita nak pergi, apa ni, kita nak beli sesuatu barang, contohnya kita nak beli set bilik tidur contohnya kan, okay, dalam masa 6 bulan kita ni lah, kita rancang lah sebulan nak simpan berapa, macam tu kan, ataupun apa-apa sahajalah yang kita rasa kita nak beli, contohnya kita nak beli laptop, takkanlah gaji bulan ni seketul nak beli laptop, kadang tak mampu kan, so kita bajet betul. Lagi 5 bulan kita nak beli laptop baru, okay. Sebab apa nak beli laptop baru? Sebab kita memang perlu. Kita nak buat kerja, kita memang perlu laptop. Kalau nak sedabuk macam tu, satu bulan terus nak beli laptop, mungkin ada yang mampu, ada yang kita mampu. Kita rancang lah. Tapi lepas tu, bila dah rancang tu, jangan rancang sajalah. Dia kena komitmen. Komitmen dan disiplin. Apa-apa pun bila dalam banyak perkara. Melaksanakan tu yang penting. Kewangan tu. Rancang boleh rancang kan. Betul. Bila nak apply, nak laksana ni, adalah yang tercedur, yang tak disiplin. Alah, pakai je lah duit ASB je. Nanti simpan lah. Ni suara-suara yang tuan-puan kena hati-hati, kena jaga-jaga. Jadi malam ni perkongsian, at least tuan-puan dapat sikit input, dapat tingkatkan kesedaran diri kita dalam merancang kewangan kita. Tuan-puan, sesimple formula SMART. Saya ulang sekali lagi, S tu lebih pada specific, measurable, achievable, realistic dan ada time bound tu sendiri. Nasihat Cikgu Nora pada kami, warga tutor professional Malaysia yang sedang menonton, untuk kita orang kata kuat dalam menetapkan matlamat kewangan kita. Sila. Okay, baik coach. Okay, matlamat kewangan kita, okay, kita kena tengok tadi, ia merupakan keperluan ataupun kehendak, lagi sekali saya tekankan. Lepas tu kita kena sebaik-baiknya kita patuhi formula SMART ni. Kita patuhi. Okay, kita patuhi, kita ikut formula SMART ni. Okay. Lepas tu, kalaulah katakan kita kata, kalau nak katakan nak beli laptop, jadi kena simpan RM500 sebulan, tak mampulah RM500 macam betul, banyak betul. Sangat untuk RM500. Okay, apa tindakan kita kalau kita nak kena juga simpan RM500 sebulan untuk beli laptop contohnya. Jadi, kita kena kurangkan perbelanjaan yang tak tetap tadi. Apa perbelanjaan tak tetap? Contohnya bil-bil utility, kita boleh lebih berkhidmat. Okay, kita kurangkan lagi petrol, okay, kurangkan. Kalau tak perlu beli barang kerap keluar, apa sekali seminggu sudah beli contohnya. Betul. Jadi kita yang tahu kedudukan kewangan kita yang kena rancang sendiri. Katakan kalau kita nak laptop tu juga dalam masa 5 bulan, kena 500. Tapi kita tak mampu, kita mampu 300 je. 200 lagi tu kurangkan daripada pembelanjaan yang tak perlu. Benda-benda lain. Ataupun pembelanjaan yang tak tetap. Macam itulah coach. Atau ni pilihan lah. Atau tambahlah pendapatan. Betul. Tambah pendapatan macam-macam. Buat ekstra kerja. Buat modul jual. Okay. So, sebelum kita sambung, belajar kejap lagi. Final touch up modul Cikgu Nora. Apa cerita? Sila. Okay. Alhamdulillah. Saya ada dah hampir siap lah, tapi tidaklah sempurna, tapi bolehlah untuk pelajar-pelajar guna, iaitu tajuk dia
apa nama, matematik pengguna pengurusan kewangan. Ikut silibus di kata 4 KSSM. Okay, dia berdasarkan silibus KSSM. Dalam modul ni juga kita menyelitkan fun learning. Dalam modul ni juga kita menyelitkan problem based learning. Juga Okay, kita okay. menyelitkan peta iting. Okay, kalau di next. sekolah, kalau di sekolah, ada kita belajar untuk lebih kita memahami sesuatu maklumat tu yang kita Okay. pelajari, kita terjemahkan dia dengan menggunakan peta iting. Dalam dalam modul ni juga ada kita gunakan peta iting lah. Okay. Alright, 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 alright. All the best, Nanti Cikgu kalau siapa Nora. yang berminat nak Nanti kempen kita sikit ke, lancarkan. Boleh, boleh. Sila, sila. siapa yang berminat untuk mendapatkan modul ini boleh hubungilah, tapi nanti kita akan war-warkanlah insya-Allah. Betul, Nanti betul. masa kita dah launch nanti bolehlah insya-Allah. 19 hari bulan. Okey. Masa modul graduation, 19. tuan-puan boleh nampak, nantikan, nak dapatkan modul-modul daripada LBM Fighters kita. Salah seorangnya, Cikgu Nora. Orang kata dah submit. Dah ready dah untuk orang kata modul graduation. All the best Cikgu Nora. So, tuan-puan yang nak tahu lebih lanjut, nak follow Cikgu Nora boleh. Dan nanti kita akan war-warkan di page Future Professional Malaysia ni modul Cikgu Nora dan modul-modul sahabat-sahabat kita yang lain yang dah berjaya menyiapkan, nanti kita tonjolkan pada anda. Terima kasih banyak Cikgu Nora. Terima kasih banyak tuan-puan yang bersama dengan kami. You guys memang awesome tuan-puan.